Sayyidil Walid Syekh Yusuf Muhyiddin Riqil Bakhur hafizahullah subhanahu wa ta'ala, sampaikan salam kepada para ahbab, ikhwan muslimin dan muslimat yang berada di sini. Jadi saya balik ke sini pada 31 hari bulan 3. Beliau balik ke Mesir pada 30 hari bulan 3. Jadi beliau kesempatan kirim salam kepada kita semua, dan insya-Allah kata beliau jika mempunyai kesempatan beliau akan berkunjung ke Tawau insya-Allah. Ya, kita doalah. Jadi pada malam ni insya-Allah kita masuk kepada bab yang pertama, kitab Haqa'iq 'anit Tasawuf karangan Syekh Abdul Qadir Isa Al-Azizi Al-Halabi rahimahullahu taala wa nafa'na bi'ulumihi fid darain. Qala al-muallif ta'rifut tasawuf, definisi ataupun pengertian ilmu tasawuf. Pada malam ini insya-Allah kita akan tengok bab yang mula-mula sekali. Kitab yang ada di tangan kita ni ada 5 bab. Ya. 5 bab. Dalam bahasa Arabnya satu saja kitabnya. Dalam bahasa Melayu 2 buah kitab, supaya tidak terlalu tebal. Jadi bab yang pertama tentang tasawuf, ta'rif tasawuf. Apa dia tasawuf ini? Kalau siri yang lepas-lepas kita bincang tentang kepentingan ilmu tasawuf. Jadi hari ini kita tengok qala al-muallif, qala al-qadi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullah. Kata Qadi Syekh Islam Syekh Zakaria Al-Ansari, seorang ulama Mesir ahli sunnah wal jamaah. Apa beliau sebut tentang tasawuf? Beliau kata at-tasawuf ilmun. Tasawuf ini adalah satu ilmu. Bila dia melibatkan ilmu, bukan bermaksud tasawuf ini hanya zikir semata-mata, tasawuf ini nama semata-mata, ataupun bai'ah dengan guru dikira tasawuf. Bukan itu saja. Itu sebahagian daripada ilmu tasawuf. Kata Syekh, ilmun, tasawuf ini suatu disiplin ilmu. Tu'rafu bihi ahwalu tazkiyatun nufus. Bila kita belajar ilmu tasawuf, dengan ilmu ini kita tahu cara-cara ataupun hal ihwal penyucian jiwa. Nak cuci jiwa macam mana? Belajar ilmu tasawuf. Dengan sebab kita belajar, kita akan tahu cara ataupun selok-belok macam mana nak membersihkan jiwa daripada perangai-perangai yang keji dan sifat-sifat yang keji. Wa tasfiyatul akhlaq, dan mensucikan akhlak kita, perangai kita, tingkah laku kita, supaya suatu hari nanti kita akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hati kita bersih, jiwa kita jernih. Bila berjumpa dengan Allah dalam keadaan sedemikian, maka kita akan diredai oleh Allah. Bila diredai, kita akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Wa tasfiyatul akhlaq, mensucikan akhlak. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, kita pernah sebut qad innama bu'ithtu, sesungguhnya kata Nabi, aku ini diutuskan li utammima makarimul akhlaq, untuk menyempurnakan akhlak. Ini tujuan Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan. Jadi akhlak ini terkandung di dalam ilmu tasawuf. Tasawuf ini satu bahagian daripada ilmu-ilmu Islam. Maka kita perlu mempelajari tasawuf. Ini yang kita belajar tasawuf ni. Kerana Nabi SAW sendiri diutuskan untuk memperbaiki, memperbetulkan, menyempurnakan akhlak manusia. Innama bu'ithtu, sesungguhnya aku diutuskan, kata Nabi SAW, li utammima makarimul akhlak, untuk menyempurnakan akhlak.
kemuliaan akhlak manusia. Ini tujuan Nabi diutuskan. Kalau kita tengok sejarah di dalam Islam, Nabi SAW berada di Mekah selama 13 tahun, tuan-tuan. Dan Nabi berada di Madinah selama 10 tahun. 13 tahun ni apa tajuk-tajuk utama yang dibincangkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Apa ayat-ayat Quran yang diturunkan oleh Allah? Dia bincang tentang apa? Pertama sekali tentang akidah, iman kepada Allah Subhanahu wa taala, tentang keyakinan manusia. Yang kedua bincang tentang akhlak, perangai manusia, budi pekerti manusia. 10 tahun ayat Al-Quran diturunkan, selepas daripada 13 tahun itu barulah membicarakan tentang hukum-hukum ataupun hukum hakam yang melibatkan kehidupan manusia seharian. Mencuri macam mana? Dia tidak diturunkan di Mekah. Ini bermakna di dalam kehidupan kita, belajar tauhid itu merupakan perkara yang paling utama. Kemudian digandingkan dengan akhlak. Tauhid ini satu, kemudian akhlak ini satu, tasawuf. Ini penting. 13 tahun di Mekah, Nabi mengajak manusia bertauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengajak manusia supaya berakhlak dengan akhlak yang baik. Sedangkan 10 tahun saja Nabi berada di Madinah untuk Allah Subhanahu wa taala menghuraikan, melengkapkan syariat agama dengan hukum-hukum yang lain. Ini menunjukkan kepada kita, dalam Islam tauhid dulu penting, kemudian tasawuf itu penting, hati itu, dalaman itu penting. Kalau tidak, Allah Subhanahu wa taala tak jadikan masa period selama berada di Mekah 13 tahun, tuan-tuan. Sedangkan di Madinah 10 tahun saja. Al-Quran diturunkan selama 23 tahun lamanya. 13 tahun mengenai ayat Makkiyah, kita panggil. Ayat yang diturunkan sebelum hijrah Nabi SAW di Mekah. Ayat yang selepas itu ayat Madaniyah, ayat yang diturunkan selepas hijrah Nabi SAW. Di mana? Di Madinah. Ini ulama-ulama bahagikan ayat ini. Kenapa? Kalau bagi ulama, tak bahagi ayat ini pun tidak jadi masalah. Kenapa? Sebab bila tengok saja ayat Al-Quran, baca ayat Al-Quran, isi kandungannya mengenai akhlak, ulama tahu bahawa ayat ini diturunkan di Mekah. Bila baca saja ayat Al-Quran, ayat ini menceritakan tentang akidah, bertuhankan Allah Subhanahu wa taala, yakin kepada para malaikat. Maka ulama-ulama tahu bahawa ayat ini diturunkan sebelum Nabi hijrah di Mekah juga. Ini nak menunjukkan pentingnya. Nabi sendiri kata, aku diutuskan untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Dan Nabi juga sebut, Adzabani Rabbi, Tuhan aku yang mendidik aku. Fa ahsana ta'dibi, maka Allah Subhanahu wa taala memperelokkan didikan terhadap diri aku. Bila Allah didik, ini mengenai apa? Adzabani, Allah adab aku, Allah didik aku. Mengenai akhlak juga, mengenai adab juga. Ini menandakan kepada kita bahawa tasawuf ini dia. Bukan tasawuf berzikir, pegang tasbih, kemudian la ilaha illallah, la ilaha illallah, kain di atas kepala lutut, sembahyang tertinggal. Ini tidak. Ini tasawuf yang sudah pun melencong. Yang seterusnya, mengimarahkan zahir wal batin, dan mengimarahkan zahir dan batin linailis sa'adatil abadiyah, untuk mencapai kebahagiaan yang sejati, kebahagiaan yang hakiki. Ini yang terkandung di dalam ilmu tasawuf. Apa maksud mengimarahkan zahir dan batin? Az-zahir mutabiqun lil batin. Yang zahir kita ini sesuai dengan yang batin, yang dalaman. Bila zahir sesuai dengan batin, barulah orang gelar manusia itu manusia yang beriman, manusia muslim, manusia mukmin. Sekiranya luaran ini beriman tetapi dalam tidak beriman, itu orang panggil munafik. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Ayat Al-Quran sebut.
Sesungguhnya orang munafik itu berada di lembah bawah sekali, jurang api neraka. Sebab apa? Sebab zahir dan batin tidak sama. Luaran lain, dalam lain. Nampak? Ini fungsi ataupun peranan ilmu tasawuf. Yang dalam ilmu tasawuf ini kandungannya. Pertama sekali, untuk tahu keadaan pembersihan jiwa. Yang kedua, penyucian akhlak. Yang ketiga, nak suruh zahir dan batin manusia sama. Bila sama, inilah menjadikan manusia bagus. Di dalam hati takut kepada Allah Subhanahu wa taala, di luar juga takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hati ini bersih, luar pun bersih juga. Akhlak. Semua belajar tasawuf adalah akhlak. Yang kedua, apa kata Syekh Ahmad Zarruq? Ini seorang syekh sufi. Dia kata, at-tasawuf ilmun. Tasawuf ini juga ilmu. Satu disiplin ilmu, qusida li islahil qulub, yang mana tujuan belajar ilmu tasawuf adalah untuk memperbetulkan hati. Hati dulu yang diperbetulkan. Yang kita belajar sebelum-sebelum ni, tajuk kepentingan tasawuf, Nabi kata ada satu benda yang ada pada manusia, ala wahyal qalb. Ingatlah benda itu adalah hati. Kita kata kalau rosak sesuatu benda, kita rujuk kepada ibu dia. Kalau enjin rosak, kita rujuk kepada pintu, kita rujuk kepada lampu. Ini tak kena. Bila enjin rosak, kita rujuk enjin. Bila enjin itu baik, dia boleh berfungsi dengan baik. Bila wiring itu baik, maka lampu dengan sendirinya akan hidup, lampu kenderaan. Tapi kalau enjin sudah tidak hidup, macam mana lampu nak hidup? Nampak kan? Jadi tasawuf ini dia memperbetulkan dalaman dulu. Enjin manusia. Nabi kata, ingatlah di dalam badan manusia ada seketul daging. Daging itu adalah hati. Jadi Syekh Ahmad Zarruq kata, satu ilmu bertujuan memperbaiki hati dan mentafridkannya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kosongkan hati, kemudian hati ini mentauhidkan Allah. Bila mentauhidkan Allah, dia beza, sedikit beza ya. Bila kita sebut mentauhidkan Allah, Allah itu satu. Bila kita mentafridkan Allah, Allah itu fardun, satu. Satu dari segi tauhid. Satu bermaksud mungkin ada dua, mungkin ada tiga, mungkin ada empat, tapi kita tegaskan bahawa satu, bukan dua, bukan tiga, bukan empat. Ini tauhid namanya. Kalau tafrid ni satu, memang satu, tak ada dua, tak ada tiga, tak ada lebih. Ini istilah yang diguna pakai oleh ulama-ulama tasawuf. Kalau tauhid mengesakan, dia mungkin ada dua, mungkin ada tiga. Ini kemungkinan, tetapi kemungkinan ini ditolak oleh agama. Tapi kalau kita sebut tafrid, maka memang satu, tak ada dua, tak ada tiga. Jadi mentafridkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata, tanpa yang lain. Bila di dalam hati kita ada Allah, jiwa kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, hati kita akan bersih, ya. Hati kita akan bersih, dan semua yang keluar daripada diri kita adalah adab-adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini manusia banyak ilmu tetapi tidak mempunyai akhlak. Hari ini manusia bukan jahil tetapi tidak mempunyai adab. Siapa yang mencuri ATM? Bukan manusia yang jahil, manusia yang berpelajaran. Tetapi di mana akhlak mereka? Manusia yang mencuri tabung masjid bukan manusia yang biasa-biasa. Boleh buka mangga masjid, boleh buka mangga tempat simpanan duit.
Manusia yang mempunyai pelajaran, dia pandai buka dengan sekelip mata saja. Penjenayah kola putih, bukan dia biasa-biasa merompok bank dalam masa tak sampai 2 minit boleh keluar 1.3 juta. Adakah orang yang tidak mempunyai pelajaran? Tidak. Tetapi di mana akhlak mereka? Akhlak inilah yang nak dididik oleh agama. Zaman Nabi, zaman Mekah, selama 13 tahun Allah Subhanahu wa taala didik manusia tauhid dan juga akhlak. Ini penting. Syekh kata, fiqh bertujuan memperbetulkan amalan. Belajar fiqh, belajar sembahyang, tidak rukuk, sembahyang tidak sah. Ini fiqh. Menjaga peraturan. Fiqh kata pencuri potong tangan. Ayat Quran kata as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lelaki, pencuri perempuan, potong tangan mereka. Ini fiqh kata. Ayat Quran dari sudut fiqhnya. Untuk menjaga peraturan supaya manusia tidak mencuri. Kenapa sekarang ini manusia ramai yang mencuri? Kerana undang-undang Allah tidak dilaksanakan. Undang-undang fiqh. Yang ketiga, menzahirkan hikmah terhadap hukum hakam. Hikmahnya apa? Kenapa Allah Subhanahu wa taala letakkan kepada seorang perempuan bila dia bercerai dengan suami dia, dia kena ada iddah. Ada masa tak boleh berkahwin dengan lelaki lain. Kenapa? Hikmah dia. Ini fiqh. Hikmahnya kata seorang perempuan bila bercerai tak boleh kahwin dengan lelaki lain kerana Allah nak jaga keturunan. Takut benih bekas suaminya masih ada di dalam rahim perempuan tersebut. Bila masa iddah, salatata quru, 3 kali suci. Jadi 3 kali suci ni datang haid kemudian suci bersih, datang haid kemudian suci bersih, datang haid kemudian suci bersih. Bila bergilir-gilir di antara haid bersih, haid bersih, haid bersih, maka adakah lagi benih lelaki yang akan menjadi janin di dalam perut manusia tadi, perempuan tadi? Tak ada sudah. Tapi kalau manusia tadi bila bercerai kemudian tak datang haid, itu tandanya dia mengandung. Ataupun tak tahu lagi datang haid ke tidak, kemudian berkahwin dengan lelaki lain. Benih yang bersama suami baru ataupun suami lama, tahu ke benih siapa bila perempuan tadi mengandung? Tak tahu. Ini dari sudut fiqh. Kenapa hikmah Allah Subhanahu wa taala bagi tempoh menunggu kepada perempuan yang bercerai hidup selama 3 kali suci? Ini fiqh. Dia kata menzahirkan hikmah terhadap hukum hakam. Ilmu usul, ilmu tauhid untuk memantapkan muqaddimah keimanan. Bila kita belajar ilmu tauhid, adanya alam ini menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar tauhid kan? Di mana dalil kata Allah ini ada? Adanya alam ini, terbentang luas ini. Mustahil tidak ada pencipta. Kita belajar. Ada alam, tak ada pencipta, itu mustahil. Ada alam, ada pencipta. Siapa pencipta? Allah Subhanahu wa taala. Itu dalil muqaddimah keimanan. Dalil begini di sisi ulama-ulama tasawuf, dalil yang sangat lemah. Allah pencipta. Bumi ini yang dicipta. Allah khaliq, pencipta. Bumi ini makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana lebih kuat pencipta dengan yang dicipta? Allah lebih kuat. Semua manusia mengakui, mengiktiraf. Jadi macam mana sesuatu yang lemah, dunia, boleh menunjukkan kepada kita untuk kita kenal Allah Subhanahu wa taala? Nampak? Dunia, ada dunia, bukti ada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dari segi ulama tasawuf, ada Allah, bukti adanya dunia. Allah yang buat dunia. Dia kembali kepada pokok pangkal. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan ada dunianya sebab Allah wujud. Kan Allah mawjud. Allah itu wujud, ada. Ini tauhid.
Ya. Jadi tauhid di sisi ulama tasawuf, ada Allah, adanya alam ini. Tapi tauhid di sisi ulama tauhid, ada alam menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa taala. Dia terbalik. Siapa yang kasih kita kenal Allah? Daripada mana kita kenal Allah? Allah yang kasih kita kenal Allah, ataupun dunia yang kasih kenal kita Allah? Dari segi ulama tasawuf, kalau dunia kasih kita kenal Allah, maknanya yang lemah seperti kita, dunia ini diciptakan. Kita ini diciptakan. Kita sama-sama dengan dunia, sama-sama lemah. Kenapa? Karena sama-sama makhluk. Dunia diciptakan oleh Allah, makhluk kita ni juga makhluk diciptakan oleh Allah. Dunia bawa kita kenal Allah Subhanahu wa taala. Yang lemah tunjuk kepada yang lemah untuk mengenal pencipta kita yang maha hebat. Ini lemah namanya. Di sisi ulama tasawuf, Allah itu yang menunjukkan kita supaya kenal Allah. Sayyidina Ali kata, laula rabbi ma araftu rabbi. Ini Sayyidina Ali, level dia tinggi, martabat dia tinggi. Dia kata, kalaulah tidak kerana aku, laula rabbi, kalaulah tidak kerana Tuhan aku, ma araftu rabbi, aku tak akan kenal Tuhan aku. Kalau tidak kerana Tuhan aku tak akan kenal Tuhan aku. Bukanlah kalau tidak kerana dunia, aku tak kenal Tuhan aku. Nampak? Kita sekarang ni, kita tengok dunia, ini tanda adanya Allah Subhanahu wa taala. Bukan salah. Kita tengok komputer yang hebat, mustahil tidak ada pencipta. Ini betul. Mustahil tak ada pencipta. Komputer mesti ada penciptanya. Siapa penciptanya? Manusia. Jadi ini bumi yang begitu hebat, luas terbentang, mustahil tidak ada pencipta. Itu betul. Tetapi dalil yang mana satu yang lebih tinggi? Sebab itu Syekh kata ilmu usul, ilmu tauhid untuk memantapkan muqaddimah keimanan. Maknanya permulaan iman. Belajar ilmu tauhid, ya. Dengan dalil-dalil serta menghiasi iman dengan keyakinan. Supaya apa? Supaya wujud keyakinan. Kenapa kita sekarang ini bersandarkan kepada wujud dunia? Ini adalah tauhid yang diasaskan di dalam agama Islam oleh Abu Mansur Al-Maturidi dan juga Abu Hasan Al-Ash'ari, ulama yang hidup pada kurun keempat, ya, pada kurun ketiga. Salah seorangnya hidup pada tahun 330. Salah seorang lagi hidup pada tahun 333 Hijrah. Maknanya masih lagi dalam kurun yang terbaik. Masa itu dunia Islam dimasuki oleh anasir-anasir daripada luar, menyebabkan iman manusia semakin lemah, gangguan oleh ahli-ahli kalam. Jadi ulama-ulama ini berdebat dengan ahli kalam menggunakan logik akal. Sebab dia orang tidak akan terima agama kecuali yang boleh diterima oleh akal, otak mereka. Lalu Syekh Abu Mansur Al-Maturidi dan juga Abu Hasan Al-Ash'ari, ulama masyhur di dalam ilmu tauhid, mereka berhujah dengan ahli kalam, ulama kalam, dengan cara guna otak. Macam mana dia bagi tahu? Adanya alam, adanya Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita ni sekarang ni belajar begitu. Jadi iman kita semakin hari semakin lemah. Sebab kita guna otak untuk kenal Allah Subhanahu wa taala. Yang seterusnya, Syekh kata, ia seumpama ilmu perubatan yang bertujuan menjaga badan. Ilmu perubatan untuk kita jaga tubuh badan kita supaya sehat. Ilmu nahu yang memperbetulkan lidah. Kita belajar bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Tujuannya apa? Supaya bahasa percakapan kita, penulisan kita tidak salah. Ilmu nahu, belajar nahu supaya bacaan kita jadi betul. Percakapan kita dari segi bahasa Arabnya betul. Sebagai contoh,
Bila kita baca ayat Al-Quran, kalau tak ada baris, yang ditulis dengan tangan ke, dengan komputer ke, bila tak ada baris, kita tak belajar nahu, kita akan jadi salah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Sesungguhnya hanya ulama yang takutkan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Bila barisnya kita baca innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Cuba kita salah baca. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama'a. Dari segi grammar bahasa Arab, nahunya salah. Bukan salah saja. Maksudnya dia akan jadi sesungguhnya hanya Allah yang takutkan kepada para ulama. Tidakkah iman kita jadi rosak? Allah takut kepada alim ulama. Sedangkan maksud asalnya adalah ulama yang takut kepada Allah. Nahu ni tujuan dia untuk memperbetulkan bacaan kita, percakapan kita. Kita belajar perubatan untuk menjaga kesihatan tubuh badan kita. Kita belajar tasawuf untuk jaga hati kita. Ini maksudnya. Syekh bagi tahu begini. Serta bermacam-macam lagi ilmu yang lain. Macam-macam lagi. Sayyidut Ta'ifatain Al-Imamul Junaid rahimahullahu ta'ala menyebut, Imam Junaid, Sayyid At-Ta'ifatain, tuan kepada dua dunia, yaitu dunia syariat dan juga dunia hakikat. Imam Junaid, ya, seorang ulama sufi. Jadi kalau kita baca buku-buku mengenai sufi, adalah disebut tentang Imam Junaid, seorang imam yang begitu hebat. Dia kata, tasawuf ialah menggunakan semua akhlak ketinggian yang terpuji. Semua akhlak yang terpuji, itulah yang diguna dalam ilmu tasawuf. Dan meninggalkan semua tingkah laku yang rendah lagi keji. Belajar tasawuf untuk memperbetulkan akhlak kita. Zaman sekarang ini kalau kita tengok, di mana akhlak manusia? Kita tanya pada diri kita sendiri. Bila naik kereta, nak parking kereta, terlanggar kereta orang, cepat-cepat kita jalan. Bila kita nak keluar parking, terlanggar kereta orang, cepat-cepat kita jalan. Ini akhlak ke bukan akhlak? Cuba kita tanya, di mana akhlak manusia? Kadang-kadang kita datang masjid, kita pijak selipar orang. Akhlak ke bukan akhlak? Kita pijak selipar orang lain, adakah dia suka ataupun dia benci? Dia benci. Bila kita nak minta maaf dengan dia, adakah di selipar itu ditulis, ini dola, lepas tu aku pijak nanti sembahyang asar, aku minta maaf lepas sembahyang dengan dia? Ini akhlak. Kita pergi bandar, kita penat, kita pun duduk di atas motor orang yang parking di tempat parking motor. Adakah kita minta izin untuk dia, kita duduk di atas, dengan dia kita duduk di atas motosikal dia? Ini akhlak. Zaman Imam Ahmad, tuan-tuan dan puan-puan, Imam Ahmad, zaman Imam Ahmad, seorang ibu, pakaian dia koyak, kemudian dia tidak ada lampu untuk menjahit pakaian dia koyak. Kemudian bila datang satu kafilah, satu rombongan di depan rumah dia, kemudian berhenti berehat di situ, kemudian nyalakan api. Kemudian dia tanya Imam Ahmad dulu, apa hukum sekiranya menjahit pakaian yang koyak dengan menggunakan lampu ataupun pelita yang dimiliki oleh rombongan tadi, tanpa minta izin dengan rombongan tadi? Seorang ibu tak jahit pakaian walaupun pakaian dia koyak. Ini adab, ini akhlak golongan-golongan salafus saleh dulu. Kita sekarang ni di mana akhlak kita? Datang masjid, ustaz kata ambil yang baik, tinggal yang buruk. Rupa-rupanya dia balik masjid, dia ambil selipar yang elok, yang baik, dia tinggal selipar Jepun dia yang buruk, yang dia ambil selipar Korea. Tengok, silap faham.
Ambil yang baik, tinggal yang tak baik. Rupa-rupanya ambil selipar yang bagus, tinggal yang tak bagus. Orang nak datang masjid pun risau. Kenapa? Datang pakai selipar Jepun, risau nak pakai selipar Adidas. Kenapa? Sebab kalau pakai selipar Adidas, kali pertama pakai tidak diambil, tidak dicuri, itu tandanya memang bernasib baik. Kali kedua tu jangan haraplah. Nak selipar ada jenama sikit kan? Risau. Kita nak datang masjid pakai selipar Jepun. Nak pergi bandar, fikir dulu, sempat tak sembahyang di masjid. Kalau sempat main masjid pakai selipar Jepun lah. Kalau tak sempat main masjid, boleh pakai Adidas. Boleh pakai selipar Nike. Kenapa? Sebab akhlak manusia. Ini akhlak manusia berada di masjid, tuan-tuan. Kenapa? Tak belajar tasawuf. Belajar tasawuf, berzikir saja, hati tidak bersih. Ini yang nak diperbetulkan oleh tasawuf. Yang dah datang masjid ini tuan-tuan, yang sembahyang sama kita, turun ambil selipar lain. Ini keperangai manusia yang beragama Islam. Kalau kita fikir Allahu Akbar, susahnya, ya, susahnya hidup kerana manusia tidak berpegang dengan agama. Semua dalam Islam kita kena fikir. Akhlak, tasawuf ni akhlak. Cuba kita fikir. Kita sakit mata kita masuk abuk, kemudian kita pergi tengok di cermin motosikal orang lain. Bila kita minta izin dengan tuan dia nak guna cermin motosikal dia? Adakah tuan dia izin? Kita tanya ke tak tanya hati kita? Kalau ulama-ulama sufi, dia tanya dulu agama. Dia tanya nak buat sesuatu, dia tanya dulu agama, tanya hati. Ini agama ke ini tidak? Ini halal ke ini haram? Kita tuan-tuan, bila kita pernah tanya benda-benda begitu? Kita anggap benda itu adalah benda yang biasa. Kata seorang sahabat, kamu sekarang ini anggap benda-benda yang besar, benda-benda yang kecil ini sebagai benda yang memang betul-betul kecil, remeh-temeh. Kunna na'udduha ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal muhlikat. Kata sahabat, kami pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kamu anggap ringan pada masa sekarang, masa sahabat, bukan masa akhir zaman kita ni. Kamu anggap benda ini remeh-temeh, tapi kami zaman Nabi, kami menganggap perkara ini termasuk dalam perkara yang membinasakan. Kita hari ni banyak benda remeh-temeh. Zaman sahabat sudah bagi tahu. Dia sembang sama-sama sahabat. Dia kata sama-sama tabi'in. Dia kata kamu kira benda ini adaqu minasy'ari, lebih kecil daripada seurat rambut. Remeh-temeh. Tapi kami zaman Nabi, walaupun lebih kecil daripada seurat rambut, kami kira benda ini termasuk dalam al-muhlikat, benda yang membinasakan. Jadi di mana kita berbanding dengan ilmu-ilmu yang sebegini? Di mana kita berbanding dengan ulama-ulama yang satu masa dulu mempelajari ilmu tasawuf, nak menyucikan hati. Sambung lagi. Setengah yang lain mengatakan tasawuf semuanya akhlak. Sesiapa yang menambahkan akhlakmu, dia telah menambahkan tasawuf terhadap dirimu. Tasawuf ni akhlak. Siapa ajar kita akhlak, dia ajar tasawuf pada diri kita. Akhlak ni tuan-tuan, kalau ulama sentiasa berpesan, belajar sikit tak apa, yang penting akhlak itu banyak. Ilmu sikit tak apa, yang penting beradab itu banyak, lebih. Ulama-ulama buat perumpamaan, ilmu ini seperti garam, adab ini, akhlak ini seperti gandum. Kalau kita nak buat kuih tuan-tuan, ibu sebelah sana mungkin lebih arif. Nak buat kuih, ada gandum dan juga kita akan masukkan garam.
garam dengan gandum mana yang lebih banyak? Gandum lebih banyak, garam sikit saja, secukup rasa orang panggil. Jadi biarlah ilmu kita umpama garam, sikit saja ilmu, tapi akhlaknya tinggi, akhlaknya banyak, seumpama gandum tadi. Kita sekarang ini terbalik. Ilmu jadi gandum, akhlak jadi garam. Ilmu banyak, tapi akhlaknya tidak ada. Itu yang datang masjid pun kadang-kadang sembang di dinding, di tepi tiang. Sembang tu mengenai cerita orang lain, termasuk dalam bab mengumpat. Sebab apa? Sebab akhlak kita. Orang berjalan dengan kita, dia pun pusing belakang, kita pun bagi tahu kawan kita. Tunjuk dengan iras mata, tunjuk dengan mulut. Kita tu tidak suka kepada dia, dia tu begini-begini. Itu pun dilarang dari segi agama. Ini akhlak. Ini yang kita nak belajar. Kalau nak belajar benda-benda yang lain senang. Nak belajar akhlak, dia akan terasa panas di sini. Terasa, oi, ustaz ini. Tapi jangan marah ustaz. Ustaz bagi tahu contoh ya. Siapa suruh jemput ustaz mengajar. Okey, yang seterusnya. Berkata Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili ataupun Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, ya, seorang ulama Mesir. Kubur dia di Humaisara dan sekarang ini pun masih diziarahi lagi. Syekh Tarikat Asy-Syadzili. Dia kata ilmu tasawuf ini ialah melatih diri dengan ubudiyah. Kita latih diri kita berakhlak dengan akhlak ketuhanan. Tuhan ni pemurah. Kita ajar diri kita supaya berakhlak dengan akhlak ketuhanan. Takhallaqu bi akhlaqillah. Nabi kata, berakhlaklah kamu dengan akhlak ketuhanan, dengan akhlak Allah Subhanahu wa taala. Allah ni Maha Pemaaf. Jadi kita kena Maha Pemaaf. Allah ni Tawwab, penerima taubat. Jadi kita kena sentiasa bertaubat. Allah Ghafur, Maha Pengampun. Jadi kalau kawan-kawan kita salah dengan kita maafkan mereka. Berakhlak dengan akhlak Allah Subhanahu wa taala, iaitu melatih diri dengan ubudiyah, pengabdian kepada Allah dan mengembalikannya kepada hukum rububiyah. Kita kembalikan diri kita kepada hukum-hukum yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula kita belajar tasawuf, tiba-tiba hukum zahir kita langgar. Itu bukan tasawuf namanya. Kita kata tak apa, bawa Al-Quran dalam tandas. Sebab apa? Sebab yang penting hati hormat pada Quran. Bukan begitu. Fiqh kita kena ikut, tasawuf kena ikut juga. Jadi jangan kita langgar hukum-hukum agama. Kembalikan hukum kepada hukum rububiyah. Apa yang Tuhan tegaskan di situ, itulah yang kita amalkan. Ibnu Ajibah kata, tasawuf ialah suatu ilmu yang dengannya dapat diketahui cara-cara suluk. Suluk ni sensitif sikit ni, saya sebut apa kah? Tapi ditulis di sini. Kalau bahasa Arab pun mana? Ada juga suluknya dalam bahasa Arab. Kaifiyatus suluk. Suluk juga. Jadi saya baca kan? Suatu ilmu yang dengannya dapat diketahui cara-cara suluk, yaitu perjalanan menuju Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita nak berkomunikasi dengan Allah, ya? Menuju hadrat raja segala raja, yaitu hablum minallah. Hubungan kita dengan Allah. Itu cara untuk kita suluk kepada Allah. Menelusuri jalan-jalan al-sufi, bermujahadah dengan mujahadah al-sufi, berriyadhah dengan riyadhah al-sufi, berzikir dengan zikir-zikir sufi. Ini caranya. Menyucikan batin daripada perbuatan buruk dan menghiasinya dengan akhlak mulia. Itu yang kita mau. Permulaannya ilmu. Kena belajar ilmu bila belajar tarikat. Kena belajar ilmu bila belajar tasawuf. Kalau tak belajar ilmu, belajar tasawuf saja, tidak betul. Kata Ibnu Ajibah,
Permulaan ilmu tasawuf adalah ilmu. Kalau tak belajar ilmu, macam mana kita nak tahu? Isi hati begini Allah suka, isi hati begini Allah benci. Ilmu juga. Siapa yang tak belajar ilmu, dia tidak belajar tasawuf sebenarnya. Sebab itu kalau guru saya, dia kata tak payah belajar tasawuf sekiranya tak mau belajar ilmu. Sebab tasawuf itu adalah ilmu. Jangan cakap kamu belajar tasawuf sekiranya kamu tidak belajar ilmu. Siapa yang nak belajar tasawuf, dia pernah belajar ilmu agama. Ini tandanya tasawuf itu bukan main-main. Tasawuf itu adalah ilmu. Ibnu Ajibah kata, permulaan tasawuf adalah ilmu, pertengahannya amal. Belajar dulu ilmu, dapat ilmu baru beramal. Kalau ada ilmu tak beramal, bukan namanya sufi. Ya? Sebab apa? Tujuan ilmu adalah untuk beramal. Al-ilmu pertama, wal amalu yang kedua, yakni taqwa, akan mendatangkan kepada kita sifat takwa. Kita berilmu, kita beramal, kemudian Allah campakkan ke dalam hati kita takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas kita belajar banyak-banyak, selepas kita beramal banyak-banyak, Allah akan campakkan perasaan takwa dalam hati kita. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah. Ayat Al-Quran sebut wa yu'allimukumullah. Allah akan ajar kamu. Bila kita belajar ilmu tasawuf, bila kita beramal dengan ilmu tasawuf, dengan sendirinya Allah ajar kita ilmu yang kita tidak pernah belajar. Allah ajar secara direct. Itu kita panggil ilmu ladunni. Min ladunhu. Ilmu yang datang daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada orang dia tak mau belajar. Dia tak mau beramal. Seperti mana yang dikehendaki oleh agama. Tiba-tiba dia ambil zikir sikit, kemudian dia buat terus, kemudian dia mau ilmu ghaib, ilmu kasyaf, ilmu mukasyafah, ilmu sir di sebalik tabir. Macam mana nak dapat? Sedangkan belajar tidak, beramal dengan cara yang betul pun tidak. Beramal juga, tapi dengan cara yang salah. Dia dapat juga ilmu, tapi bukan laduni, daripada setan. Itu yang menyebabkan sesat. Ya? Permulaannya ilmu, pertengahannya amal, wa akhiruhu mauhibah. Dan di akhir perjalanan ilmu sufi, Allah akan bagi kepada dia ilmu laduni. Ayat Al-Quran ni, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kepada Allah, Allah akan ajar kepada kamu ilmu. Sekarang ni macam mana kita belajar susah nak dapat ilmu? Belajar bertahun-tahun sudah, masih lagi jadi anak murid. Tak juga boleh mengajar. Sebab apa? Sebab tidak ada takwa. Allah kata syarat dia, wattaqullah, bertakwa kepada Allah, wa yu'allimukumullah. Allah akan ajar kamu. Yang penting ada sifat takwa. Takwa itu di mana? At-taqwa hauna, at-taqwa hauna, at-taqwa hauna. Kata Nabi, takwa ni di sini. Bukan di sini, bukan di mulut, di hati. Sikit lagi. Pengarang Kashful Dhunun iaitu Haji Khalifah disebut tasawuf ialah ilmu yang dengannya diketahui cara-cara peningkatan ahli kamal dalam jalan kebahagiaan mereka dari jenis insani. Bagaimana manusia nak meningkat daripada sifat-sifat kemanusiaan, meningkat tahap takwanya, tahap imannya, tahap amalannya kepada tahap malaikah. Iaitu beramal dengan amalan para malaikat. Ini. Sehingga dikata ilmu tasawuf ilmun laisa ya'rifuhu. Ilmu tasawuf ni ilmu yang tidak diketahui oleh sesiapa pun. Illa aku fitnatin bil haqqi ma'rufu. Kecuali manusia yang cerdik sahaja yang tahu ilmu tasawuf ini, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala.
Di dalam kaedah mempelajari ilmu tasawuf, guru-guru semua guru sufi disebut sidqut tawajjuh. Hati kita sekiranya benar kita ingin mencari kebaikan, Allah akan tunjuk jalan kepada kita untuk menyucikan diri. Yang penting sidqut tawajjuh, hati kita dijujur, hati kita ditulus ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaisa ya'rifuhu man laisa yashhaduhu. Manusia tidak mungkin mengenalinya bagi mereka yang tidak nampak, tidak menyaksikan, tidak melihat. Macam mana nak kenal rupa bentuk manusia yang ada depan kita sekiranya mata kita tidak dapat tengok dia? Buta. Tasawuf begitu juga. Orang yang buta tidak dapat mengenal ilmu tasawuf. Buta apa? Buta mata hati. Wa kaifa yashhadu daw asy-syamsi makfufu. Macam mana boleh tengok cahaya matahari sedangkan orang itu buta? Ini perumpamaan ulama bagi. Matahari besarnya, matahari curahnya boleh memancarkan cahayanya sampai ke seluruh pelosok dunia. Tapi oleh kerana individu tersebut buta, walaupun cahaya matahari terang benderang, dia tidak dapat tengok juga cahaya matahari. Tak nampak. Kenapa? Sebab buta mata kepala. Begitu juga manusia yang buta matahari, walaupun ilmu tasawuf ini ilmu sebahagian daripada Islam, dia tak nampak juga ilmu tasawuf. Kenapa? Sebab Allah butakan mata hatinya. Na'udzubillah min zalik. Dia kata dalam ilmu tasawuf ni banyak definisi-definisi, tetapi semuanya kembali kepada pembersihan hati, jiwa manusia. Dia kata bila kita tahu definisi-definisi ini, banyak lagi definisi sebenarnya didefinisikan oleh ulama. Tetapi di sini Syekh bawah datang sikit saja. Saya nak baca yang lebih-lebih pun ada saya tulis yang saya belajar, tapi masa tidak mengizinkan. Dia kata yang akhir sekali, dia kata jelaslah bahawa tiang tasawuf adalah pembersihan hati ataupun qalb ataupun sir daripada bahaya kebendaan, tidak terlalu mencintai dunia. Peraturannya adalah hubungan manusia dengan pencipta. Hablum minan nas, hubungan manusia sesama manusia, muamalatnya, jual belinya, cara berkawannya. Hablum minallah, hubungan manusia dengan Allah. Ini yang ditegaskan oleh ilmu tasawuf. Tegasnya dia kata, sufi itu ialah sesiapa yang bersih hatinya kepada Allah. Bila digelar sufi ni, manusia yang hatinya bersih, jiwa dia tidak ada kotor, itu baru sufi. Safaun dia panggil, hatinya suci. Jadi untuk siri yang seterusnya minggu depan kita akan baca asal usul kalimah tasawuf. Jadi habislah di sini mengenai takrif tasawuf. Apa yang tuan-tuan dengar itu semoga dapat manfaat daripada apa yang kita pelajari, dan insya-Allah minggu depan kita masuk kepada tajuk yang baru. Aku qouli hadza, astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabradallahu minkum.